Warga Britain Christine Leese menyaman sebuah hospital swasta terkemuka di ibu kota kerana didakwa mendedahkan rekod perubatan peribadinya yang dikatakan untuk digunakan terhadapnya dalam saman kecuaian lain melibatkan kedua-dua pihak. Leese menuntut ganti rugi khas RM3 juta selain ganti rugi am dan punitif daripada pusat perubatan Prince Scott yang didakwa melanggar kontrak, kewajipan fiduciary, kerahsiaan serta melanggar hak privasinya dan undang-undang perlindungan data. Plaintif mendakwa hospital itu sengaja mahu memalukannya apabila melepaskan rekod perubatannya kepada peguam mereka sebagai sebahagian daripada pembelaan dalam saman cuai berhubung kesilapan yang dikatakan mengakibatkan kecacatan anaknya. Leese mendakwa mengalami tekanan emosi, kecederaan psikiatri, kehilangan privasi dan kemudaratan reputasi akibat pendedahan itu selain mengalami kerugian ekonomi teruk. Bagaimanapun, Pusat Perubatan Prince Scott mendakwa saman itu tindakan ugutan membandangkan satu kes kecuaian sedang dibicarakan. Dalam pernyataan tuntutan difailkan Januari lalu, Leese berkata hospital itu sengaja mengeluarkan rekod perubatannya kepada peguam mereka untuk digunakan dalam saman kecuaian perubatan sedang berlangsung.